kita ada kesemua bentuk belaan. Persembahan bentuk. Ya. Yeah. Persembahan bentuk. Larulah saya bawa kotak sebab kami sukakan cube. Wow. Macam cube saya. Persembahan bentuk. Persembahan bentuk. Saya bawa bola bowling. Bentuk kegemaran ini ialah sfera. Macam sfera saya. Persembahan bentuk. Aha, persembahan bentuk. Saya bawa kek lobak saya. Bentuk kegemaran saya ialah piramid. Macam bentuk piramid. Persembahan bentuk. Persembahan bentuk. Saya bawa pasu daisy saya. Bentuk kegemaran saya silinder. Macam bentuk silinder. Persembahan bentuk. Persembahan bentuk. Saya bawa topi parti saya sebab bentuk kegemaran saya ialah kun. Saya teka. Sama bentuk kun awak. Ya! Persembahan bentuk. Persembahan.